Hai, selamat pagi. Bertemu kembali hari ini 19 hari bulan Oktober 2018. Okey. Berita yang menarik perhatian saya di Malaysia di kala ini ialah gerakan solidariti untuk Zahid Hamidi. Okey, seperti yang umum tahu, Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi telah ditahan oleh SPRM pada 18 hari bulan Oktober semalam dan akan didakwa di Mahkamah Jalan Duta pada pagi ini. Dan satu perhimpunan solidariti untuk Zahid Hamidi telah dilancarkan, kalau tak salah saya, oleh Datuk Lokman Adam dari semalam lagi di depan bangunan SPRM, dan pagi ini di perkarangan di hadapan Mahkamah Jalan Duta. Okey. Saya tidak mahu mengulas lagi tentang Datuk Lokman Adam dan perhimpunan-perhimpunan yang dianjurkan oleh beliau, kerana saya telah mengulas tentangnya sebelum ini. Dan saya sebagai rakyat Malaysia, saya berpegang pada Perlembagaan Malaysia, iaitu undang-undang yang paling tinggi di negara kita. Oleh itu, saya percaya dan saya menghormati Perlembagaan Malaysia, di mana artikel 10 klausa 1B mengatakan bahawa all citizens have the right to assemble peaceably and without arms. Jadi setiap rakyat di negara kita ini berhak untuk berkumpul secara aman tanpa senjata. Okey. Itu adalah artikel 10. Perlembagaan Malaysia, kalau tak silap saya, mengandungi 183 artikel. Daripada 183 artikel, hak berhimpun telah diletakkan pada artikel nombor 10. In fact, lebih awal daripada kebebasan beragama yang terletak di artikel 11 Perlembagaan Malaysia. Jadi nilai sendirilah bahawa berapa penting dan berapa martabatnya artikel 10 ini. Ini adalah kebebasan bersuara, berhimpun secara aman. Okey. Itu bab berhimpun. Jadi bagi saya, Dato' Lokman pun, kalau dia nak menggunakan haknya sebagai warga Malaysia untuk berhimpun secara aman, Perlembagaan Malaysia membenarkan. Balik kepada soal solidariti untuk Datuk Zahid Hamidi. Apa makna solidariti? What is the meaning of solidarity? Solidariti ni perpaduan. Berukhuwah, persetujuan, that mean bersatu. So semalam saya tengok
di hadapan bangunan SPRM ada beberapa, kalau tak banyak pun 2-3 orang daripada Majlis Tertinggi UMNO yang datang berceramah, dan dalam kelompok itu terdapat juga isteri kepada Presiden UMNO, anak kepada Presiden UMNO. Saya tidak mau mengulas tentang Datin Seri Kamsiah, isteri, if I'm not mistaken. Let me just double check ya. Datin Sri Hamidah Khamis. Okay. Yang berada di depan bangunan SPRM semalam, dan juga anak beliau, Kapten Nurul Nur Hidayah, something like that. Okay, seperti yang saya kata, saya tidak mau mengulas tentang Datin Sri Hamidah. Beliau adalah seorang isteri yang soleh. Sesiapa isteri mana-mana pun akan bersedih dan terpilu kalau sesuatu jadi pada suaminya, walaupun benda tu baik ataupun buruk, betul ataupun salah. Sebagai seorang isteri, beliau sentiasa menyokong dan di belakang seseorang suami. Kemudian anak beliau sebagai seorang anak menjadi tanggungjawabnya untuk menyuarakan ketidakpuas hatian tentang apa yang berlaku pada bapa beliau. So, saya berpegang pada prinsip menghormati keperibadian seseorang dan keluarganya. Dan I mean, that is the personal and the privacy of a family. I will not touch on that. And I think nobody should question that. You know, before we question anybody's family, we must also ask ourselves a question. Kita kena tanya diri kita sendiri, adakah kita suka ataupun setuju jika sesiapa menyentuh tentang keluarga kita? Nak deal, deal dengan kita direct. Jangan melibatkan keluarga. So, okay. Fine. Balik pada solidarity. Solidarity ini adalah perpaduan. Dan UMNO, kalau setakat yang saya tahu, selalu dan sentiasa menyuarakan tentang perpaduan. Saya nak tanya, di manakah pucuk pimpinan UMNO semalam dengan pagi ini? Di manakah orang-orang yang telah dibantu oleh Datuk Seri Zahid Hamidi semasa beliau menjadi Timbalan Perdana Menteri, dan sebelum itu lagi semasa beliau menjadi Menteri Dalam Negeri? Manakah beliau? Manakah semua orang ini? Lupakan tentang orang lah. Ini semua oportunis. Bila seseorang ada kuasa, mereka akan datang menjilat-jilat. Tetapi bila seseorang sudah hilang kuasa, mereka akan buang sebagai hampas. Itu manusia. These are business people. Business-minded people yang pentingkan diri sendiri dan pentingkan poket masing-masing. Soalan yang wujud sekarang ialah, seorang presiden parti yang telah ditolak oleh rakyat baru-baru ini, tetapi sebuah parti yang telah memerintah Malaysia, UMNO, presidennya ditahan dan akan didakwa. So, di manakah pucuk pimpinan UMNO untuk memberi sokongan dan semangat?
di manakah timbalan presiden, di manakah naib-naib presiden, di manakah sayap wanita, ketua sayap wanita, di manakah ketua sayap puteri. Dan paling penting, yang selalunya dikatakan Vira, pahlawan, panglima dalam parti UMNO, pemuda UMNO, manakah ketua pemuda UMNO? Sedih. Memang sedih. Amat menyedihkan. Selama ini perjuangan UMNO, saya ingat yang ucapan-ucapan yang keluar daripada mulut-mulut pemimpin-pemimpin ini boleh dikatakan sebagai ucapan sajalah. No action talk only lah kan. NATO. No action talk only. Adakah mereka-mereka ini tidak mahu dikaitkan dengan Datuk Seri Zahid kalau menghadiri perhimpunan ini? Ataupun adakah mereka percaya bahawa apa yang didakwa adalah betul, sebab itu mereka tidak mahu melibatkan diri ataupun dilihat melibatkan diri dengan perhimpunan ini? Allahuakbar. Saya pun tak tahu apa yang difikirkan oleh mereka. Tetapi kalau bos kita seorang yang baik, bos kita yang kita tahu kenali, kalau apa-apa jadi, kita akan memberi sokongan. Kan? So ini sesuatu yang ahli-ahli UMNO yang berjumlah lebih kurang 3 juta ni kena fikir. Nak fikir apa, terpulang. Saya tak tahu. Kan? Okay. Di sini, biar saya clearkan, saya bukan bercakap kerana saya menyokong ke apa-apa. Saya bagi dari pandangan saya secara peribadi, saya nak bagi fair. Saya tidak menyalahkan kerajaan dan mahupun menyalahkan Zahid Hamidi, tidak. Tetapi di manakah sokongan yang ditunjukkan oleh ahli-ahli UMNO ataupun pucuk pimpinan UMNO terhadap institusi presiden mereka? Setengah orang kata pemimpin UMNO tak penting, yang penting tu parti. Bagi saya, tanpa pimpinan parti tak wujud. Lebih-lebih lagi apabila presidensi UMNO ni adalah satu institusi. Jadi kalau tak nak menyokong Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi, tak apa, tapi berilah sokongan kepada institusi Presiden UMNO. Tak kira lah siapa pun presiden, berilah sokongan pada dia. Kan? Saya nak ambil ungkapan ini. Saya lupa cerita apa. Ini tentang Presiden Amerika. Apabila Presiden ingin melakukan sesuatu, penasihat-penasihat beliau, general-general beliau, setiausaha-setiausaha beliau berkata pada Presiden, "The presidency of United States of America is not about an individual. The presidency of United States of America is an institute." Bermakna sesiapa yang menjadi Presiden Amerika bukan lagi seorang individu. Beliau secara automatik menjadi satu institut. Institusi. Jadi menjadi tanggungjawab orang di bawahan untuk melindungi institusi Presiden Amerika ini. Itu sebagai contoh. So, saya memanggillah. Tunjuklah sokongan pada institusi Presiden. Kepada Datuk Lokman, mungkin saya tidak setuju dengan cara Datuk. Pasal bagi saya, untuk membawa perubahan dalam UMNO, ini bukan caranya. Tetapi
apa jadi pada ahli-ahli UMNO yang dibawa ke Janda Baik untuk motivasi, untuk menaikkan semangat? Adakah semua berjumlah 200 orang yang semalam datang yang diberitakan oleh media media portal? Lebih kurang 200 orang lah, termasuk dengan pemberita apa semua. Mana pergi semua ini untuk memberi sokongan? Dato' Lukman ada berkata bahawa ada setengah-setengah orang yang bertali barut dalam UMNO pun, ada pemimpin-pemimpin yang bertali barut, dan beliau akan memanggil mesyuarat majlis tertinggi untuk berbincang perkara ini. Ini masalah dalaman UMNO, saya tidak mahu terlibat. Buatlah yang terbaik. Okey. Semalam juga ada presiden yang dikatakan, presiden yang dikatakan mewakili kaum India, Encik ke Datuk pun saya tak tahu, Mr. Tani Taran, daripada presiden Makel Sakti. Soalannya, bagaimana beliau boleh mewakili masyarakat India? Kalau diikutkan hati, saya ingat keahlian partinya pun tidak boleh melawan dengan keahlian parti Amanah. So saya ingat itu satu statement yang salah lah. Tapi tak apalah, itu mungkin satu gimmick. It's okay. So Datuk Lokman Adam, where is all your people that been taken to Janda Baik for motivational? Datuk Sri Zahid ataupun Datin Sri Hamidah, di manakah orang-orang yang pernah ditolong oleh Datuk Sri Zahid semasa beliau berkuasa? Mana kroni-kroninya? Mana semua orang ini? Kenapa tidak hadir? Semalam mungkin dah lewat malam. Tahu, macam naga no, berasap. Okey, minta maaf tentang itu. Semalam mungkin dah lewat malam dan mungkin kehadiran mungkin lebih kurang 200 ataupun kurang, saya tidak tahu. Tapi lebih kurang macam itulah. Tapi pagi ini, boleh dikatakan lebih daripada 200 orang yang berhimpun di perkarangan Mahkamah Jalan Duta. Tapi berapa orangkah daripada yang hadir hari ini telah mendapat nikmat daripada pimpinan Datuk Sri Zahid Hamidi? Saya ingat ini adalah akar umbi yang tidak pernah meminta apa-apa daripada Datuk Sri Zahid semasa beliau berkuasa untuk kepentingan sendiri. Ini adalah orang-orang kampung, orang-orang ahli politik UMNO yang betul-betul akar umbi, yang tidak ada kepentingan langsung. Daripada semua ini, mana orang-orang yang pernah membuat berjuta-juta ringgit dalam perniagaan kerana satu tanda tangan Datuk Sri Zahid Hamidi? Ini satu yang perlu dipikirkan. Kepada pemimpin-pemimpin UMNO lain pun fikirlah. Bila yang berkuasa ni bukan kamu sebenarnya, yang kuasa tu pada kerusi. Siapa yang duduk di kerusi, dialah yang berkuasa. Kan? Kedua, saya nak selitkan sikit. Semalam ada satu benda yang dikatakan tentang Datuk Sri Zahid menolak ikat jamin dan ingin bermalam di lokap SPRM. Setakat pengetahuan saya tentang undang-undang, SPRM tak bagi jaminan apa-apalah. Kerja SPRM menyiasat, menahan dan mendakwa. Yang berkuasa untuk memberi jaminan adalah mahkamah. Benda ini bukan lama, baru-baru ini saja Datuk Sri Najib pun pernah bermalam di SPRM dan keesokan harinya baru diberi ikat jamin oleh mahkamah.
Jadi memang SPRM tak bagi ikat jamin apa-apa semua. Kan? Saya pernah dengar jamin polis tapi tak pernah dengar jaminan SPRM. Saya tak pernah dengar lagi lah. Mungkin ada, saya tidak tahu. So itu nak clearkan isu tentang ikat jamin ni. Bukan ada Dato' Zahid tidak boleh saja kata saya tidak mau dijamin dan mau bermalam di lokap. Tak, benda tu nak tak nak memang kena bermalam lah. Sama aja. Okey, itu isu yang remeh sangat, tak perlu diperbesarkan. Dalam perhimpunan semalam dengan hari ini, ramai penceramah-penceramah yang datang. Agenda utama, pimpinan Tun Mahathir DAP. Tun Mahathir DAP sekali-sekala selit Anwar Ibrahim, selit Nurul Izzah. Tapi main motif is Tun Mahathir DAP. Agenda DAP, Tun Mahathir menjadi boneka. Tun Mahathir maha zalim, menzalimi rakyat. Ada seorang, saya tak ingat namanya, tadi pagi seorang India kalau tak silap saya menceramah, kata rakyat sudah tidak tahan dengan kezaliman Tun Mahathir, Kerajaan Pakatan Harapan. Semalam Tani Taran, Presiden Maka Sakti pun kata ini kezaliman. Korang tahu dah apa itu makna zalim? Jangan guna perkataan-perkataan kalau tidak tahu maknanya. Baca, belajar. Tak perlulah pergi beli buku, tak apa. Google aja. Di manakah kerajaan ini, ataupun lupakan kerajaan lah. Sebab bila kita cakap kerajaan, ketua kerajaan adalah Perdana Menteri dan Perdana Menteri adalah Tun Mahathir. Yang dilantik oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Jadi kalau nak suruh Tun Mahathir letak jawatan ataupun turun, itu kira menderhaka kepada Duli Yang Maha Mulia. Kerana ini adalah pilihan dan lantikan oleh Duli Tuanku. So, tak perlulah semua ni. Okey, Tun Mahathir zalim. Di manakah kezaliman Tun? Rakyat kena faham satu benda. Apa yang berlaku sekarang ni, kelewatan ni, adalah beberapa pemimpin, beberapa orang telah dipanggil oleh pihak berkuasa, terutamanya SPRM dengan polis. Mungkin ini satu culture shock. Kenapa saya cakap culture shock ni? Bila sesuatu benda yang kita tak pernah nampak, tak pernah tahu, tiba-tiba benda tu berlaku, ini adalah culture shock. Bagaikan orang lah, orang yang datang dari kampung. Saya bukan menghina, saya nak bagi contoh. Yang tak pernah keluar daripada kampungnya selama 20 tahun, duduk bersekolah di kampung apa semua, tiba-tiba dapat satu tawaran kerja, datang kerja di bandaraya. Kan? Bila datang ke bandaraya, dia lihat keadaan semasa, dia terkejut. Orang boleh kata terkejut beruk. Kan? Culture shock. Benda yang kita tak tahu tiba-tiba berlaku. Kan? So, di manakah kezaliman ni? Apa kezaliman yang telah berlaku? So, jadi bila saya kata culture shock ni, orang terkejut kenapa tiba-tiba ada orang pemimpin-pemimpin yang besar ni. Kan? Pengarah itu ditangkap, timbalan pengarah, ketua pengarah, guru besar, pengetua, pegawai polis. Tiba-tiba semua ni hari-hari ada saja berita tentang penahanan orang-orang penting berlaku. So ini benda satu culture shock kepada rakyat Malaysia ni. Yang tidak, mindanya tidak terbuka lah. Kan? Bukan semuanya culture shock, bagi setengah orang is normal. But I think even for us also, sometimes we are feeling that, wow, this thing is really happening. Benda ni betul-betul berlaku ke? Ini Kerajaan Pakatan Harapan. Pakatan Harapan
telah berjanji untuk lebih transparan dan tidak masuk campur ataupun mengarahkan mana-mana agensi penguatkuasaan untuk bagaimana melakukan kerja mereka. So, saya ingat Ketua Pengarah Pesuruhjaya SPRM yang baru pun semasa beliau dilantik telah berkata bahawa beliau telah diberi jaminan bahawa tidak akan ada campur aduk tangan politik dalam kerjanya. Begitu juga dengan polis. So, jadi apa yang sekarang berlaku ni, penahanan, pendakwaan yang dilakukan adalah bukan oleh Tun Mahathir. Jangan salah faham. Tun Mahathir seorang Perdana Menteri, dia tidak perlu masuk campur dengan hal-hal remeh-temeh. Dia tu ambil rasuah nak charge dia, nak tangkap dia, tak ada. Kerajaan pimpinan Tun Mahathir adalah kerajaan transparan dan berintegriti, di mana telah memberi satu tangan terbuka kepada agensi-agensi penguatkuasaan untuk menjalankan tanggungjawab without fear or favour. So, Datuk Seri Najib, Datuk Seri Zaid Hamidi, Datuk Aziz, pegawai-pegawai polis, ketua pengarah, semua orang yang kita nampak ni bukan ada ditahan kerana agenda politik. Agensi-agensi penguatkuasaan telah membuat penyiasatan dan mereka mungkin berasa mereka mempunyai bukti yang cukup dan kukuh untuk mendakwa seseorang, jadi mereka menahan dan mendakwa. So, jangan putar belikkan cerita ini sikit-sikit. Tun M DAP. Pakatan Harapan, kerajaan Tun Mahathir adalah kerajaan gabungan parti-parti yang bergabung menjadi Pakatan Harapan. Dalam Pakatan Harapan bukan sahaja ada DAP tetapi ada juga parti PPBM dengan parti Amanah. Dan banyak kenyataan berkata bahawa DAP mengongkong ataupun membonekakan Tun M kerana Tun M punya parti mempunyai 13 kerusi dan parti Abang Mat kita, Abang Mat Sabu kita, Amanah ada 11. DAP ada 42. Kenapa saudara-saudara lupa bahawa ada lagi satu parti yang mempunyai lebih kerusi daripada DAP, iaitu Pakatan Rakyat. Sorry. Parti Keadilan, not Pakatan Rakyat. Pakatan Rakyat was a gabungan dengan PAS, yang PAS telah bercerai dan kahwin lain, itu tak mau tahulah. PKR, Parti Keadilan. Parti Keadilan adalah parti yang memiliki, satu parti yang memiliki kerusi yang terbanyak di parlimen pada ketika ini. Sebelum ini UMNO, tetapi selepas beberapa orang telah keluar daripada UMNO, so kerusi UMNO telah kurang dan sekarang Parti Keadilan Rakyat, PKR mempunyai lebihan kerusi. Kenapa harus Dr. Mahathir menjadi boneka DAP? Kenapa tidak Mahathir jadi boneka PKR? Adakah tidak mahu melibatkan PKR kerana pemimpin PKR akan menjadi Perdana Menteri Malaysia ke-8? Saya membesar di zaman Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri yang ke-4. Biar apa orang cakap, ya, kronisme ke, zalim ke, Firaun ke apa, Tun Mahathir adalah idola saya. Dan tidak bermakna kalau beliau adalah idola saya, saya akan menyokongnya 100% kalau dia buat salah. Tapi bagi saya, tanpa Tun, Malaysia tak wujud. Bila saya kata tak wujud ni, bukan tak wujud dari segi di peta, di mata dunia, di pentas dunia, di platform, di international platform. Itu Tun. Dan saya ingat ramai pemimpin UMNO pun akan bersetuju bahawa Tun seorang pemimpin yang agung.
Semalam Tun berucap selama 68 minit sambil berdiri. Sebagai seorang Islam yang percaya kepada kehendak ilahi, saya nak tanya, agak-agaknya lah, kenapa Allah lanjutkan usia Tun? Dan bukan saja melanjutkan usia, malah memberkati, merahmati Tun M dengan kesihatan yang baik sehinggakan seorang yang berumur 83 tahun boleh mentadbir negara dengan cara begitu. Kenapa? Sikit-sikit kita selalu, ini kehendak ilahi, ini kehendak Allah, tsunami jadi kerana Allah, apa bala jadi kerana Allah, apa kebaikan jadi kerana Allah. Itu sebagai seorang Islam kita kena percaya. Jadi kenapa kita tak boleh terima apa seorang yang bernama Tun Dr. Mahathir bin Mohamad ini, kenapa Allah memberi dia rahmat yang sebegitu? Fikir-fikirkanlah. Fikir-fikirkan. Ramai orang ada datuk, nenek ataupun yang kenalan yang berumur 90-an. Tapi adakah mereka itu waras ataupun sihat? Saya kenal seorang yang berumur 95 tahun. Tapi terlantar di katil sudah 7-8 tahun. Saya kenal orang yang umur 85 tahun yang senil. Hilang akal waras. Dah jadi macam kanak-kanak. Tapi Tun, saya boleh cabar budak-budak muda, remaja, pemuda yang bawah 40-an lah. 1% kalau korang boleh bekerja macam Tun, korang akan berjaya. Termasuk saya sendiri. Saya tahu saya tak boleh lakukan. Apa yang Tun M lakukan, saya tak boleh lakukan. Bukan dari segi menjadi Perdana Menteri, bukan. Sebagai seorang insan yang berumur 93 tahun, dengan disiplin, dengan kerja, saya pun tak boleh lakukan. Bukan semua boleh. Boleh dikatakan tak adalah di Malaysia ni, tak ada yang boleh lakukan begitulah. Kita kena terima hakikat, ya. Okey, itu bab Tun. So, di manakah kezaliman Tun? Yang saya nampak ni, agensi penguatkuasaan melakukan kerja mereka dengan bersih, cekap, amanah dan berintegriti, tanpa campur tangan ahli-ahli politik. Jadi, berilah penghormatan pada agensi-agensi ini. Kita sebagai rakyat Malaysia, kalau kita mendaulatkan undang-undang dan memartabatkan perlembagaan Malaysia, kita kena menghormati agensi penguatkuasaan kita, undang-undang kita. Kan? Datuk Lokman kata mereka ini zalim dan ramai lagi pemimpin. Di mana kezaliman dia? Kalau orang nak masuk campur, kata Perdana Menteri boleh secara senyap memberi arahan. Kalau begitu, semua Perdana Menteri, lima Perdana Menteri sebelum ini pun telah buat yang samalah. Adakah begitu? Jangan menuduh tanpa bukti, tanpa apa-apa. Banyak dalam ceramah dikatakan benda ni, Tun minta itu, Tun minta ini untuk tarik. Setengah orang kata bagi 10 juta, setengah kata 1 juta untuk lompat parti. Buktikan, buat report polis. Panggil press statement, ini report polis saya, di mana follow up. Kenapa tak nak buat? Soalan saya, kenapa tak nak buat? Saya bukan mencabar. Saya tanya. Kenapa kalau ada bukti, buat report. Biar SPRM buat kerja. Jangan menuduh saja. Dan kalau nak menilai Pakatan Harapan, pernah tak zaman Barisan Nasional seorang ahli parlimen disaman kerana merokok? Zaman PH berlaku. Itu isu lagi satu yang saya tidak setuju jugalah, tapi itu sembang lain hari dan di lain masa. Janganlah. Binalah Malaysia baru.
orang dah muak dengan politik-politik jalanan ni. Dulu UMNO juga yang menghalang dan memperlekehkan politik jalanan apabila bersih turun ke jalan raya. Sekarang apa yang pemimpin orang-orang UMNO buat pun benda yang sama juga. Di mana bezanya? Tapi bagi saya, asal jangan memalukan negara, jangan merendahkan negara, jangan merendahkan pimpinan kita, seorang Perdana Menteri. Pasal Perdana Menteri sebenarnya satu institut. Bila seorang Perdana Menteri mengangkat sumpah, beliau mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri, bukan sebagai seorang ahli kabinet. Yang lain-lainnya semua tu ahli kabinet. Tapi Perdana Menteri adalah satu institut dengan sendirinya. Kalau nak ke jalanan, jangan menghina. Kalau ada bukti, buat report, buktikan. Berbalik pada solidariti ni, saya nak bagi cadangan saja, dan memang takkan diterima. Setiap manusia mempunyai pandangan sendiri. UMNO masih mempunyai bangunan PWTC. Panggillah ahli-ahli, letakkan, buat dalam bangunan. Bagi ceramah, beri penjelasan. Mungkin dalam dewan, mungkin pimpinan boleh datang. Bagi penjelasan cara itu. Seperti yang Datuk Lukman kata, masih ada kawan di SPRM, masih ada kawan di apa nama, PDRM. I'm sure Datuk Lukman masih ada kawan dalam media. Panggil media reporters, buat telecast, buat recording, buat live kat face apa social media seperti sekarang. Kalau tak dapat di prime time television pun, buat dan dewan tunjukkan apa yang nak dikatakan. Itu sudah menjadi tempat sendiri. Tak ada siapa boleh menghalang. Kan? Polis pun takkan masuk campur nak cakap apa. Cakaplah. Kan? Itu caranya. Bukan politik jalanan macam ni. Saya tidak setuju dengan politik jalanan ni kerana ini adalah cara akan merosakkan parti. Bukan akan membawa perubahan. Kan? Bagi saya tidak ada beza baik pembangkang, baik kerajaan. Dua-dua belah pihak ada kebaikan, dua-dua belah pihak mempunyai keburukan, kebodohan dan kepandaian. Sama. Baik pembangkang, baik kerajaan. Kedua, Datuk Lukman kalau memperjuangkan Malaysia, kedaulatan undang-undang, perlembagaan, institusi raja, hormatlah undang-undang. Kalau kita tahu kata Datuk Zahid telah dianiayai, tidak bersalah, biarkan kita tunggu keputusan mahkamah. Lebih mulia apabila mahkamah membebaskan Datuk Seri Najib ataupun Datuk Seri Zahid Hamidi dengan hormatnya. Bila mendapati mereka tidak bersalah. Waktu itu Datuk Lukman tidak perlu pergi ke jalanan langsung. Rakyat sendiri akan tahu, menilai. Tak perlu membuat semua ni. Tunggulah, hormat. Pergi ke mahkamah, beri support apa sokongan. Masuk dalam galeri atau walaupun limited, atau duduk relax, duduk diam, kita tunggu, kan? Macam pesta konser, pergi relax, apa semua. Tak perlulah menyorak, menghina, memaki, membuat tuduhan. Tak perlu semua tu sebenarnya. Bawa perubahan pada UMNO. Kan? Dan setakat 5 bulan ni, saya tak nampak lagi lah satu benda yang terlalu besar untuk mengkondem Kerajaan Pakatan Harapan. Saya tak nampak lagi. Ya, saya pun lantang. Bila saya cakap ni, saya cakap dari segi peribadi saya. Saya tidak setuju cara Datuk Seri Anwar memenangi pilihan raya di Port Dickson. Bukan tak setuju cara dia menang,
Pasal itu cara dia campaign, tapi cara beliau mendapat tempat untuk bertanding tu saya tak setuju. In fact, saya yang buat video reject Anwar NPD. Tapi rakyat PD telah memilih. Dan Datuk Seri Anwar yang semua orang, termasuk saya sekali, tidak setuju dengan keputusannya. Tapi kenyataannya beliau Perdana Menteri yang ke-8. Bila saya tak tahulah. So kita kena percaya pada demokrasi. Kena terima hakikat. Kan? Tak maaf nak isap rokok. Saya tahu ramai yang, saya boleh katakan antara orang yang boleh meluangkan masa untuk mendengar persidangan Parlimen Malaysia biar sesi pertama dan sesi kedua kali ini, penggal pertama ni. Saya tahu ramai benda-benda dalam pihak kerajaan pun, cara menteri, timbalan menteri menjawab, cara soalan ditanya, memang tidak menepati KPI. Bagi pandangan saya lah, kan? Tapi berilah masa, bang. Saya seorang ejen hartanah jual beli rumah yang berdaftar, eh. Bang, pergi tengok rumah nombor satu, kena tunjuk, kadang-kadang kena tunjuk berpuluh kali baru akan dapat satu buyer. Lepas dapat buyer, ambil earnest deposit, sign dokumen, tunggu SMP 14 hari, kadang-kadang 21 hari bekerja. Lepas tu benda lawyer, transfer, kena leasehold dengan consent of state government mengambil masa 6, 7, 8 bulan. Itu beli sebiji rumah. Saya pernah ada satu kes yang rumahnya mengambil masa 1 tahun 2 bulan untuk dapat transfer. 1 tahun 2 bulan. 14 bulan. Itu sebiji rumah. Macam mana kita nak harap kerajaan nak berubah dalam masa 5 bulan? Orang yang mengatakan bahawa manifesto Pakatan Harapan tidak ditepati, saya nak tanya orang tu, berapa janji yang kamu sendiri tidak tepati dalam hidup kamu? Saya pernah tidak menepati janji. Manusia, biasalah bang. Bukan semua janji yang kita boleh tepati dalam masa yang di stipulate kan. Bang, kita pinjam kawan RM10, janji nak bayar esok, kadang-kadang seminggu, dua minggu belum bayar lagi. Itu janji. RM10. Ini manifesto tentang kerajaan. Macam mana nak tepati? So, hal manifesto ni sebagai saya rakyat Malaysia, Tun dan Pakatan Harapan dan siapa-siapalah. For me, you cannot fulfill your manifesto in 100 days. So what? It's okay. Do your work for the 1 year. Bring Malaysia up. You have my support. Prove to us that you are worth we voting for. Because if you cannot prove, trust me, in 2023, we will vote for Barisan Nasional UMNO. Prove it. Fine, you cannot fulfill your manifesto. Agreed. In fact, I knew before even general election, you could not fulfill in 100 days. It cannot be done. Above all that, y'all didn't even know that y'all will win, and that thing came into a surprise. One day sitting in Hilton, in Sheraton. Next thing, you know, y'all are just came for election, and then next thing y'all know, by having a cup of coffee, that y'all are going to be the government, and some of y'all and already knew y'all going to be ministers. Y'all were the opposition. Y'all did not know y'all going to win. So it's okay. Cannot fulfill manifesto, so what? But do the things right way lah. Kepada Dr. Mazli, I had high hopes for you as a minister. I will not condemn, I will not say anything, but black shoe, black socks, this is not priority number one lah. For all I care, you put orange, green, purple shirt, orange socks, green shoes also, I don't care.
The education system must be reformed. The syllabus must be reformed. I'm sure you have seen. Saya percaya Dr. Menteri Pendidikan telah tengok banyak soalan-soalan peperiksaan yang diviralkan di media sosial ni, soalan-soalan yang bodoh. Dan jangan tunding jari, soalan ini tidak diset oleh Kementerian Pendidikan. Ini orang lain. Hello? Siapa-siapa set pun yang memberi kelulusan? Kementerian. Lembaga peperiksaan yang di bawah kementerian. Bacalah dulu. Dan kedua, orang yang membuat soalan ini pun kita boleh nilai orang itu macam mana. Layakkah beliau menjadi seorang cikgu bila mempunyai minda yang begitu kolot dan begitu katak bawah tempurung, begitu negatif. So jangan tunding jari. Terima. Sometimes, you know, don't argue. Just say sorry. I learned this. I'm a person who, apa nama? I'm a person who used to argue. When somebody say something, I used to argue. But I learned sometimes it's better. You know? So it's better to move on. Just say sorry. Anyway, this is off topic. My main topic was solidarity untuk Zahid, Dr. Zahid. So itulah yang saya nak cakap sedikit sebanyak tentang apa nama solidarity yang telah dilancarkan. Fikirlah, fikir baik-baik hala tuju UMNO yang betul. Dah. Okey, sekian. Terima kasih. Kalau saya terlebih cakap ataupun tersalah cakap, saya minta maaf. Tolong perbetulkan. Kan saya jenis boleh menerima pendapat baik negatif positif. Terima kasih.